So sekali lagi lah semua, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana hadir tepat pada masa. So hari ni kita akan tengok hari ni kita akan tengok bahagian C. Okey, bahagian C yang mana membawa markah sebanyak 60 markah. Okey, so kita tengok. Okey, soalan 6 ni dia adalah berkaitan dengan bab 2 Soalan 6 ni berkaitan dengan bab 2 Bab 2 buku teks awak tu duduk dalam bab 2 yang kita panggil sebagai ekosistem. Silibus awak ni awak belajar pasal siratan makanan dalam ni, dalam bab ni awak belajar pasal siratan makanan, awak belajar pasal rantaian makanan. So awak belajar pasal tenaga, pemindahan tenaga. Yang mana ada pengeluar contohnya, ada pengguna pertama, ada pengguna kedua, ada pengguna ketiga. Okey, dan yang terakhir ada pengurai. Pengurai. So bagaimana tenaga tadi dipindahkan daripada satu organisma kepada organisma yang lain. Itu yang awak belajar dalam bab ni. Lepas tu kitaran, awak belajar pasal kitaran nutrien. Awak belajar pasal kitaran nutrien yang mana bagaimana nutrien tadi yang ada daripada satu tempat dipindahkan ke organisma yang lain. Okey, awak belajar pasal kita karbon, awak belajar pasal kita oksigen, patut awak belajar pasal kita air, bagaimana air tadi dikitarkan semula dalam kehidupan harian awak. Itu dalam bab ni. Kemudian awak bincang pasal ekosistem itu sendiri, apa itu populasi, apa itu komuniti, apa itu spesies, apa itu ekosistem. Itu yang awak belajar. Lepas tu apa itu keseimbangan ekosistem. Dan kemudian tak silap saya last sekali awak akan belajar berkaitan dengan interaksi. Awak akan belajar dengan interaksi, interaksi antara organisma tadi. Ada organisma yang mendapat kebaikan apabila dia berinteraksi tadi, ada organisma yang mendapat dua-dua mendapat kebaikan. Ada organisma yang mendapat keburukan. Ada organisma yang menjadi makanan kepada kepada organisma yang lain. Ini dalam bab 2 bab ekosistem ni, soalan 6 ni. Okey, panjang sikit saya punya mukadimah. Okey, so soalan dia tanya awak soalan dia tanya awak berikan maksud. Dia tanya berikan maksud istilah-istilah berikut. So dia bagi awak habitat, dia bagi awak komuniti. Berapa markah? 1 markah sahaja. So habitat ni adalah di mana? Okey, habitat ni adalah sesuatu tempat tinggal organisma tadi. Okey, ataupun satu tempat di mana organisma itu menetap dan juga tempat itulah dia membiak. Okey, adalah tempat tinggal. Tempat tinggal. Okey, tempat tinggal sesuatu organisma. Dan awak boleh tambah lah tempat tinggal satu organisma dan tempat dia membiak. Okey, tempat tinggal satu organisma dan membiak. Contoh macam gajah contohnya, macam gajah dia duduk dalam hutan. Okey, dia duduk dalam hutan dan dia membiak di situ. So itulah kita kata habitat dia. Itulah yang kita katakan tempat tinggal dia. Okey. So kalau awak jawab macam ni, saya akan biasanya saya akan tanda macam ni. Saya akan tandakan, saya kata keyword dia. Saya akan ambil keyword dia. Contoh tempat tinggal So saya akan buat macam ni. Saya akan buat kurungan Biasanya saya akan buat kurungan macam ni. Saya garis tempat tinggal tadi dan saya akan bagi satu right. Mula-mula sekali awak akan berkenalan dengan habitat. Okey, habitat ni tempat tinggal. Okey, so siapa yang tinggal? Siapa yang tinggal dekat habitat ni? Kita akan bercakap siapa yang tinggal dalam habitat ni. So yang tinggal dalam habitat ni kita panggil sebagai spesies. Kita ada haiwan-haiwan ataupun tumbuhan, yang kita panggil sebagai spesies. Spesies ni apa? Spesies ini adalah apa? Spesies ini adalah sekumpulan organisma. Kita maksudkan dia ni sebagai sekumpulan organisma. Sekumpulan organisma yang sama jenis. Ini yang penting, sama jenis yang boleh membiak. Okey, apa keyword dia? Sama jenis dan boleh membiak. So, kalau kata monyet, contohnya monyet. Okey, spesies monyet. So, monyet tadi, kalau awak tengok monyet, awak kenal. Ini monyet. Jadi, monyet ini dia mempunyai ciri-ciri yang sama. Ciri yang sama, ada bulu roma contohnya, okey, dan dia melahirkan anak contohnya, boleh memanjat, okey contohnya. Itu ciri yang sama. Dan kalau dia kahwin ataupun dia membuat hubungan membiak, okey, ataupun dia membuat hubungan seks tadi membiak sama-sama dia, maka dia boleh melahirkan anak. So itu yang kita katakan spesies. Okey, lepas spesies pula dia akan pergi Lepas spesies ni, hierarki dia So beberapa spesies, beberapa haiwan, okey, yang sama iaitu spesies yang sama tadi, dia duduk di beramai-ramai. Okey, kalau kata seekor monyet, kita panggil spesies monyet. Tapi ramai-ramai monyet, banyak-banyak monyet duduk satu tempat yang sama, ataupun banyak-banyak monyet duduk di habitat yang sama. Okay, so itu kita panggil dia sebagai populasi. Kita panggil dia sebagai populasi. So, dua populasi ni kalau dia duduk bersama. Okay, kata populasi monyet di atas pokok, dekat habitat yang sama tadi. Bawah dia tu pula kata harimau duduk kat situ. Okay, sebelah sana pula kawasan yang sama ni, sebelah sana pula mungkin ada ayam duduk dekat situ. Populasi ayam. So ada 3 populasi duduk di situ. So tempat itu sudah kita panggil sebagai komuniti. So maknanya beberapa populasi organisma yang berbeza yang mana duduk di dalam habitat yang sama. Okey, yang berinteraksi, yang saling berinteraksi dalam habitat yang sama. Okey, so lepas populasi dia pergi kepada komuniti. So jawapan komuniti apa? Okey, beberapa populasi organisma yang berbeza, tapi dia hidup bersama, berbeza dan hidup bersama, bersama dalam satu habitat, dan saling berinteraksi. Antara satu sama lain. Mesti ada berbeza. Ni perkataan dia, mesti ada berbeza. Hidup bersama dalam satu habitat. Maknanya kalau awak jawab ni ada 3 benda ni, saya dah boleh bagi awak markah. Beberapa komuniti pula yang tinggal di kawasan habitat yang sama dan saling berinteraksi antara satu sama lain, kita panggil dia lagi besar, kita panggil dia sebagai apa? Kita panggil dia sebagai ekosistem. Tapi bila dia pergi kepada ekosistem, maka dia akan mempunyai interaksi dengan benda bukan hidup. Benda bukan hidup contoh macam mana? Contoh macam udara. Contoh macam air contohnya, contoh lagi macam batu-batu. Bagaimana interaksi mereka dengan benda bukan hidup ini. Kita tengok B pula, nombor 6B. 6B. So ini adalah gambar X dan Y. So gambar apa ni? So dia kata kat sini rajah 6.1 menunjukkan beberapa interaksi, beberapa interaksi antara organisma. So dia bagi organisma X dan Y. Dia bagi dua keadaan, X dan Y. So apa yang awak nampak ni? So yang ini ikan apa ni? Kenal ikan U ikan U. So mana interaksi dia? So bila kita sebut interaksi, biasanya dia antara 2 organisma ataupun lebih. Yang satu lagi yang duduk bawah badan dia ni. Ni bawah badan dia ni. Yang kita panggil ikan juga, kita panggil ikan remora. So interaksi antara ikan U dengan ikan remora tadi. Itu satu interaksi. So ini apa ni? Binatang apa ni? Katakan ini apa ni? Serigala, katakan serigala. Dengan arnab. Ini yang dia makan ni adalah arnab. Okay, ini interaksi juga. Ini adalah satu interaksi juga. Walaupun salah satu menjadi mangsa, walaupun salah satu mati, kena makan. So itu interaksi juga. So, soalan dia kata nyatakan jenis interaksi organisma X dan Y. Okay, dia tanya jenis. So bila saya sebut interaksi, bila kita sebut interaksi, okay, interaksi, okay, sebenarnya dia ada tiga benda. Ada tiga keadaan interaksi organisma ni. Okay, yang satu kita panggil simbiosis. Okay, kita panggil dia sebagai simbiosis. Yang kedua kita panggil sebagai hubungan mangsa pemangsa. Okay, yang kedua. Okay, yang ketiga persaingan. Okay, itu yang ketiga. So ini jenis interaksi. Okay, jenis interaksi. Dan simbiosis ni pula ada tiga. Simbiosis ni apa? Simbiosis ni hubungan antara dua organisma. Kalau kata dua-dua mendapat, orang kata kebaikan. Kalau kata dua-dua interaksi tadi, dua-dua mendapat kebaikan. So kita panggil dia sebagai apa? Kita panggil dia sebagai mutualism. Okay, kita panggil dia sebagai mutualism. Okay, satu lagi kita panggil sebagai apa? Kita panjangkan sikit, kita panggil sebagai komensalisme. Okay, ataupun komensalism. Okay, apa maksud komensalism ni? Komensalism ni satu mendapat kebaikan dan satu lagi tak rugi apa-apa, dan satu lagi hubungan yang mana memberi keburukan kepada satu. Okay, dia menumpang orang ni. Contohnya dia mendapat kebaikan, tapi yang dia tumpang tadi mendapat keburukan. So yang itu kita panggil sebagai parasitism. So contoh mutualism ni apa? Contoh mutualism ni dua-dua mendapat kebaikan. Contohnya macam, jadi bila Nemo ni makan, Nemo ni akan menghasilkan sisa-sisa makanan yang menjadi makanan kepada buran tadi. Okay, dan buran pula membalas jasa Nemo tadi, ataupun ikan badut tadi, ataupun clownfish tadi. Dengan mana? Dengan memberi perlindungan kepada dia. So dua-dua mendapat kebaikan. Itu mutualism. Contoh mutualism. Okay, komensalism sama macam ikan X ni. Hubungan X ni. So jawapan hubungan X ni adalah apa? X ni adalah komensalism. Okay, okay. Kenapa komensalism? Kerana ikan U ni tak rugi apa-apa pun. Okay, ikan U ni tak rugi apa-apa pun. Remora ni mendapat kebaikan daripada ikan U. So apa yang kebaikan yang ikan remora dapat? Sisa-sisa makanan tadi, sisa-sisa makanan yang ikan U makan tadi. So ikan remora dapat makan sama. Dan ikan remora ni bila dia duduk bawah ikan U ni, tak ada benda dah nak datang, tak ada benda yang berani datang dekat ikan U ni. Jadi dia mendapat perlindungan. Dan juga ikan U ni bergerak laju. Ikan U ni bergerak dengan laju, dia bergerak perlahan. So bila dia melekat di badan ikan U tadi, so dia juga mendapat transportation. Nampak tak? Ikan U rugi tak? Ikan U tak rugi apa-apa. Okay? Tapi ikan remora mendapat kebaikan. So yang ni kita panggil sebagai komensalisme. Okay, Y pula. Y ni senang lah. So arnab ni telah dimakan oleh serigala. So hubungan ini kita panggil sebagai mangsa pemangsa. Okay, dalam kes ini arnab ini adalah mangsa. Okay, dan pemangsa itu adalah serigala. Okay, dia ada ciri-ciri dia. Biasanya mangsa ini haiwan yang makan tumbuhan. Biasanya mangsa ini adalah haiwan yang makan tumbuhan. Okay, dan biasanya mangsa ini haiwan yang bersaiz kecil. Biasanya, dan bilangan dia biasanya banyak. Okay, pemangsa ni biasanya haiwan yang makan haiwan lain. Okay, contoh dia macam carnivore ataupun omnivore. Okay, dan bilangan dia biasanya kecil, sikit. Bukan kecil, bilangan dia biasanya sikit. Saiz dia biasanya besar. Okay, itu hubungan mangsa pemangsa. Dan persaingan, hubungan persaingan ni maksudnya dia berhubung, dia berebut. Persaingan ni bermaksud dia berebut benda-benda asas yang mana mereka makan benda yang sama. Contohnya harimau. Harimau duduk dalam kumpulan harimau. Ada berapa ekor harimau? Ada 5 ekor harimau. So, bila ada 5 ekor harimau, dia berebut makanan yang sama. Sebab apa? Semua harimau tadi makan daging contohnya. Okay, jadi dia akan berebut makanan yang sama. So, siapa yang kuat, biasanya dia akan mendapat lebih banyak makanan. Siapa yang lemah akan duduk kat tepi lah, tengok je lah. Gitu. Nah, itu masuk persaingan. So, keperluan asas dia contoh macam mana? Contoh macam cahaya, contoh macam air, okay? Contoh macam makanan, contoh lagi ruang. Kalau dia raja, contohnya kalau dia menang di kawasan itu, dia akan duduk di tempat yang besar. Dan contohnya mendapat pasangan. Okey, soalan 6B2 pula. Berikan satu contoh. Nampak? Berikan satu contoh organisma lain. Okey, keyword dia organisma lain. Dia dah bagi dekat atas gambar ikan hiu dengan remora. Dia dah bagi dekat awak gambar serigala dengan arnab. Okey, bila dia kata organisma lain ni, bermaksud awak tak boleh sebut dah soalan ni, awak tak boleh bagi dah jawapan yang dah ada dekat atas ni. Okey, kalau awak bagi balik yang atas, walaupun itu betul, okey, walaupun jawapan itu betul tapi salah. Saya akan pangkah. Kenapa salah? Sebab dia minta contoh organisma lain. Okey, so ini adalah commensalism. So X itu adalah commensalism. Ada tak hubungan lain yang mana kita katakan mempunyai hubungan sama macam hubungan ikan hiu dengan remora ni? Ada tak hubungan lain? Kalau awak jawab paku pakai selang sui sahaja, macam Saifuddin jawab. Kita ambil jawapan yang pertama dulu, Saifuddin mula-mula. Okey, kalau jawab paku pakai saja, paku pakai selang sui ni, dia akan jadi salah. Kenapa dia salah? Sebab dia tak ada interaksi. Mana ada interaksi? Sebab dia satu je. So interaksi ni dia mesti 2 ataupun lebih. Okey, so kalau Saifuddin jawab paku pakai selang sui saja, so jawapan Saifuddin akan jadi salah. Okey, jawapan Saifuddin tadi akan jadi salah. Kenapa? Sebab dia tanya interaksi. Interaksi ni mesti 2 ataupun lebih. Kalau 1 kita tak panggil interaksi. Okey, so bila Alisha tambah tadi, Alisha kata hubungan paku pakai selang sui dengan dahan pokok. Okey, contoh so barulah saya bagi awak markah. Okey, barulah dapat 1 markah. Okey, so saya bagi 1 markah dekat situ. Okey. So kena jelas interaksi itu apa. So Y pula. Y tadi adalah mangsa pemangsa. Banyaklah yang ni. Awak boleh fikirkan apa saja yang mana haiwan makan haiwan lain. Okey, beruang dengan ikan. Sarah bagi Sarah Fiza pula. Okey, ular dengan katak. Okey. Betul lah tu So yang mana kena makan mesti ada interaksi yang kena makan dan yang memakan. Okey, so ular dengan katak contohnya lagi. Apa lagi? Burung hantu dengan tikus contohnya. Ular dengan tikus contohnya. Okey, so interaksi itu. Okey, 6C pula. Ni gambar monyet habis dah ni last. Ada 2 soalan je lagi. Okey, rajah 6.2 menunjukkan satu populasi. Nampak dia sebut populasi. Okey, nampak tak dia sebut populasi monyet. Kenapa dia panggil populasi monyet? Sebab ada berapa ekor ni? 1, 2, 3, 4 ekor dan seekor baby dekat situ. Okey, dia duduk dekat satu kawasan, mungkin kawasan ada hutan mungkin hutan lah, ada pokok-pokok dekat sini. Okey, so dia tanya, apakah kesan kepada monyet tersebut jika pokok-pokok di kawasan tersebut ditebang? Dia tanya kesan. Okey, jika pokok-pokok di kawasan tersebut ditebang. So monyet ni dia duduk atas pokok dia punya habitat, kita kata habitat dia adalah pokok. Okey, dia mendapat makanan di situ, dia mendapat perlindungan di situ. Okey, dia duduk di atas pokok. So apa kesan dia kalau berlaku, kalau kita kata pokok tadi ditebang? Okey, dekat sini dia ada satu istilah yang kita panggil sebagai keseimbangan. Keseimbangan. Okey, ekosistem. So kalau kata-kata keseimbangan ekosistem ni bermaksud mereka ni hidup tanpa gangguan. Okey, maknanya kalau dekat situ masuk gangguan ni, masuk macam ni okey, ada yang mati, okey, lepas tu ada yang melahirkan anak. contohnya. So kalau kata dalam ekosistem tadi ada 10 ekor harimau, lepas tu ada 20 ekor monyet. Okey, bila mana dia seimbang? Kalau kata monyet tadi 20 ekor, ada yang mati. Contohnya kena makan dekat rimau tadi, ada yang mati. Contohnya daripada 20 ekor tadi ada 2 ekor yang mati kena makan dekat rimau. Okey, so yang 2 ekor yang mati tadi diganti pula dengan baby yang baru lahir ni. So dia mengekalkan bilangan dia 20 ekor dekat situ. Okey, so rimau pun sama. Rimau pun sama. So rimau yang hebat tadi makin tua, so dia mati. So bila dia mati, baby yang lahir pula. So bilangan dia tetap dekat situ. Tak ada gangguan. Maknanya kalau kata monyet panjat pokok ke, harimau makan monyet tadi ke, makan itu adalah semula jadi, interaksi secara semula jadi. Tak ada masalah. Okay, tidak ada gangguan daripada luar. Tapi kalau manusia datang contohnya, tebang pokok dia. Bila tebang pokok dia, dia tak ada nak pergi ke mana dah. Maksudnya dia tidak boleh melindungi diri dia. Jadi semua monyet-monyet tadi akan duduk atas tanah contohnya. So semua harimau tadi akan datang makan monyet tadi contohnya. Jadi yang sepatut ada 20 ekor kerana dimakan beramai-ramai tadi, mati beramai-ramai tadi, maka kita katakan kawasan itu sudah tidak seimbang. Keseimbangan ekosistem di kawasan itu telah terjejas. Kenapa telah terjejas? Kerana pokok tadi telah ditebang. Okey, so jawapan Saifuddin tu saya boleh terima lah. So Saifuddin kata populasi monyet akan berkurang. Okey, ni biasalah. Ini dua soalan ini, soalan C1 dan soalan C2 ini lebih kepada kita panggil general knowledge, pengetahuan am awak. Maknanya kalau awak ni boleh berfikir, awak selalu tengok berita dan sebagainya, awak boleh jawab. Okey, so dia tanya apakah yang perlu dilakukan sekiranya manusia? Okey, sekiranya manusia menebang pokok secara haram. Ini basic lah. Apa yang perlu dilakukan sekiranya manusia menebang pokok secara apa? Secara haram. Bila dia letak perkataan haram ni bermaksud yang tidak mendapat lesen. Yang mendapat lesen tu kalau kata saya pergi tebang pokok tapi saya ada lesen, salah ke tak? Tak salah. Kalau saya dapat lesen daripada Jabatan Alam Sekitar contohnya untuk menebang pokok balak, kayu balak di hutan, saya ada lesen. Okay, daripada pejabat perhutanan, daripada Jabatan Alam Sekitar contohnya. So itu dia sudah tidak menjadi satu kesalahan. Okey, tapi sekarang ni dia tambah haram. Haram ni bermaksud awak masuk lautan, awak main terbang je. Okey, so apa yang perlu dilakukan? Ini general knowledge awak lah. So ini awak boleh tahu dah. Boleh buat benda salah, so maknanya kita ambil tindakan undang-undang. Okey, betul. Okey, ataupun awak boleh jawab ataupun saman. Okey, saman manusia tersebut. Okey. Okey. So apakah tindakan Adlina Kristina kata pelihara hutan simpanan. Okey, Adlina macam mana nak pelihara Adlina? So kalau Adlina jawab pelihara hutan simpanan. Okey. So boleh ada jawapan lain tak selain daripada Adlina punya jawapan ni? Ada lagi tak yang kemungkinan? Dalam kes ni dia tanya apakah perlu dilakukan kepada manusia. Okey, dia tak tanya apakah perlu lakukan kepada hutan tersebut. Okey, dia tanya apa yang perlu dibuat kepada pesalah ini. Itu soalan dia. Okey, so jawapan dia kalau awak jawab kerajaan mengambil tindakan undang-undang, okey, yang ini saya terima. Ini saya terima. So ini akan dapat 1 markah. Contohnya. So kalau awak kata saman manusia tersebut, okey, dapat 1 markah. Contohnya. Kalau kata denda pun 1 markah. Okey, kalau pelihara hutan simpanan tersebut, Elina, ini saya tak bagi markah Elina. Sebab saya bukan tanya yang kita nak buat kepada hutan tersebut. Kita tanya nak buat kepada manusia tersebut. Okey, saya tak boleh nak pergi saman hutan simpan tersebut. Kan, saya kena saman manusia tersebut. Okey, tapi kalau dia tanya dan apa yang perlu dilakukan selepas itu. Contohnya, apakah yang perlu dilakukan sekiranya manusia menebang pokok secara haram dan apakah tindakan pemeliharaan contohnya. Dia kata gitu. Okey, yang boleh dilakukan. Okey, so mana jawapan pertama? denda. Okey, jawapan yang kedua, barulah saya boleh terima pelihara hutang simpan. Barulah saya terima yang Novia jawab perlu tanam balik. Ha, nampak tak itu sambungan dia lah sambungan dia. So saya macam biasa saya sebelum saya akhirkan kelas saya hari ni, saya doakan anda semua menjadi pelajar yang cemerlang, mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Okey, diberi kesihatan yang baik, jadi anak-anak yang patuh kepada ajaran agama, yang patuh kepada kedua ibu bapa. Okey, insya-Allah. Assalamualaikum semua.